Supercar. Apa yang kau akan fikir bila orang tanya atau sebut supercar? Kau akan fikir Lamborghini, Ferrari. And lagi-lagi kalau orang tanya zaman 80-an, 90-an, apakah definition supercar pada zaman tu? Zaman tu of course Lamborghini Countach, Ferrari Testarossa, Ferrari 328 adalah one of the most iconic supercars pada zaman tu. Adakah kereta tu laju? Adakah kereta tu reliable? Tak semestinya. Countach adalah satu kereta yang pada zaman tu tak laju tetapi banyak fokus on style, and at the same time kereta tu tingkap pun tak boleh buka. Tak reliable, tak boleh nak bawa setiap hari. Tetapi ada satu company, company kereta yang sangat-sangat kecil dan fokus kepada kereta-kereta ekonomi yang membuat satu legendary ataupun ikon kereta yang menginspirasikan banyak kereta-kereta zaman sekarang. Company apa? Honda. Hari ni kita akan cerita tentang macam mana Honda NSX tu di-createkan, macam mana Honda NSX tu dimulakan, daripada siapa dia punya project lead, macam mana dia buat kereta tu dan sebagainya. Jom kita saksikan. Alright, so back forward kepada tahun 1983, di mana time tu Honda adalah satu company yang keluarkan kereta-kereta ekonomi. Macam aku cakap tadi, kereta-kereta macam Honda Prelude, Honda Accord, Honda Civic, kereta-kereta yang jimat minyak. Minyak tak mahal dengan kereta tu, nak jaga pun senang, reliable, boleh bawa setiap hari, tak laju, front wheel drive, front engine, placement dan sebagainya. Kereta-kereta yang sangat-sangat normal lah. Tapi di sebalik brand Honda yang mana orang tengok sebagai kereta, company kereta yang sangat-sangat kecil ni, di sebaliknya dia orang ada satu team of engineers dekat dalam Formula 2. Dia orang main Formula 2 dah time tu, engineer-engineer yang sangat-sangat hebat yang boleh create engine-engine yang sangat-sangat powerful waktu zaman tu untuk kereta-kereta Formula 2. Pada zaman Honda buat kereta-kereta Formula 2 ni, ada enjin yang menang pada tahun 1981, 1983 dan 1984. Diorang dalam scene motorsport, scene Formula 2 ni, diorang dah memang sangat-sangat hebat. Tapi pada zaman tu, diorang tak ada lagi kereta yang boleh pergi selaju kereta-kereta Countach, yang secantik kereta Countach, yang selaju kereta Testarossa dan selaju kereta Ferrari 328. Tak ada. Diorang tak ada experience langsung untuk buat kereta-kereta yang high powered. So pada zaman tu Honda, macam biasa, kita sebagai manusia kita takkan pernah puas. So Honda pun tak puas time tu. Dia pun start lah untuk gentel-gentel idea kan, start untuk fikir macam mana nak buat sejenis kereta yang lain daripada kereta-kereta normal yang diorang nak buat tu. So jenis-jenis kereta yang dia fikir time tu adalah untuk membuat kereta mid engine, iaitu enjin belakang placement dia, and also different drive types. So time tu diorang fikir antara rear wheel ataupun all wheel lah, sebab kereta diorang semua time tu front wheel. Kereta-kereta yang reliable. So time tu pun diorang start fikir, and diorang pun start untuk mencari cara apakah next step diorang untuk create satu supercar daripada jenama Honda ni. So salah satu benda yang diorang buat is diorang ambil satu kereta Honda City. Honda City kan front wheel, sampai sekarang front wheel. So apa yang diorang ambil, apa yang diorang buat is diorang cabut enjin depan tu, diorang ambil body saja Honda City, diorang letak enjin Honda City dekat belakang. So apa yang jadi time tu, handling kereta Honda City tu sangat-sangatlah hebat. Kita panggil Honda City Songsang. Sebab enjin dia Songsang. So kereta dia handling sangat-sangat hebat sebab placement enjin dia dekat tempat lain. So sama ngam dengan body dia. Bukan macam Honda City korang tengok sekarang, tetapi Honda City yang lama. So dia orang masukkan enjin kat belakang, dia orang bawa dekat parking lot, dan kereta tu pergi tak pergi laju, cuma handling sedap. So time tu dia orang dah fikir, shit, aku ada potential ni. Kita orang ada potential untuk buat satu kereta yang mid placement, drive type lain, dan laju, boleh beat semua kereta-kereta supercar time tu. So sebenarnya NSX yang korang tengok pada zaman sekarang, bukan zaman sekarang, zaman dulu yang ada sampai sekarang ni, NSX tu diinspirasikan daripada Honda City Songsang tu. So bila engineer dia dapat tahu potential kereta, potential diorang sendiri untuk buat kereta, walaupun tukar enjin Songsang pun dah boleh pergi gila. So apa yang diorang buat time tu, diorang fikir, aku tak nak beat Nissan, aku tak nak beat Mitsubishi, aku tak nak beat Toyota, tapi aku nak beat Ferrari. Punyalah gebang gampang punya ego, tinggi setinggi Mountain Everest. Diorang nak beat Ferrari terus. Diorang tak kisah dah pasal Nissan, Mitsubishi, Toyota, dah tak main dah local, diorang nak main international. Diorang nak beat the Italian legend Ferrari. Itu dia punya main lead project dia, nama dia Shigeru Uehara. So Shigeru Uehara ni dia keluarkan statement
yang dia dan tim dia akan buat satu kereta yang boleh outperform Ferrari 328. Time tu memang bukan calang-calang punya orang yang nak cabar Ferrari ni. Diorang ni adalah legend-legend supercar daripada dulu lagi. So dia nak cabar Ferrari, dia nak buat satu kereta yang boleh outperform Ferrari 328. Waktu tu zaman tu Ferrari 328 ni sangatlah digemari oleh orang-orang zaman 80-an 90-an. So apa yang tim Shigeru Uehara dengan tim dia buat is dia ambil semua sports car yang waktu tu, semua supercar punya power to weight ratio, dia letakkan dalam satu graf. So bila dia letakkan dalam satu graf, dia nampak yang semua supercar ni ada dalam band yang sama, ada dalam graf area yang sama. So bila dia tengok hampir semua kereta supercar time tu power to weight ratio dia sama. Tapi apa yang beza Shigeru Uehara ni buat, dia ambil F1, kereta F1 punya power to weight ratio and dia letak dekat dalam graf yang sama. And unexpectedly, bukan unexpectedly lah, expectedly memang plot untuk F1 tu sangat-sangatlah jauh tersasar daripada graf band yang kompetitif supercar diletakkan dekat dalam graf yang sama. So F1 tu punya plot jauh, graf supercar jauh. So apa yang Shigeru Uehara ni nak buat adalah dia nak buat satu kereta yang power to weight ratio dia sangat-sangatlah dekat dengan F1 punya kereta. Dia tak nak sama macam kereta-kereta lain. Bila dia dah compare, okey aku tak nak sama dalam band yang sama, aku nak lagi dekat kepada F1 punya power to weight ratio. So itulah target Shigeru Uehara ni. Bukan calang-calang punya orang. Jangan cabar-cabar orang ni. Untuk Shigeru Uehara dan tim dia nak buat satu kereta yang tak ada orang lagi pernah buat. So awal-awal of course they went through a lot of struggles. Dia orang struggling untuk cari cara macam mana nak buat kereta yang sangat-sangat power dan close to F1 punya power to weight ratio and beza daripada supercar-supercar yang lain. So apa yang dia orang buat? Time tu satu hari dia orang balik daripada kerja, engineer-engineer ni balik daripada kerja, naik bullet train. Sebab bullet train ni adalah salah satu kemudahan yang diberikan oleh government Japan ni untuk diorang pergi dan balik ke kerja semua. So bullet train ni laju. So waktu diorang tengah duduk dalam bullet train tu, diorang fikir-fikir, pam, diorang dapat idea. Diorang sekarang ni nak buat satu kereta yang laju and diorang tengah naik satu train yang boleh dikira paling laju dalam dunia. Boom, diorang jumpa idea. Kereta diorang harus diperbuat daripada bahan-bahan yang nak buat untuk bullet train tu, iaitu aluminium. So diorang fikir maybe this is the way, kita akan pakai aluminium untuk moldkan body kereta tu, moldkan chassis kereta tu fully aluminium. Tak ada siapa pernah buat lagi waktu zaman tu, hanya Honda buat untuk Honda NSX ni. So itu adalah first step diorang kepada kejayaan. Macam aku nak bagi tahu sikit korang, kalau korang nak berjaya, contohilah Shigeru Uehara. Dia ada struggling dia, tapi dia tak give up. Jumpa idea, move on. Jangan dah jumpa idea korang menggelabah. Macam geng-geng MLM dah jumpa duit sikit, menggelabah, tunjuk duit. Lepas tu semua orang condemn, marah. Bukan macam tu. So bila diorang dah jumpa body yang diorang nak, mold yang diorang nak, apa yang diorang akan buat next? Engine lah, apa lagi? So dengan bernadikan enjin baharu yang dibuat daripada Honda untuk Honda NSX ni, iaitu enjin V6 C30 dia panggil, VTEC punya teknologi, dual cam, 270 horsepower, 160 miles per hour. Korang kira pandai-pandai lah, kilometer per hour, aku lupa nak translate. And the second engine to receive VTEC punya teknologi. First engine is Integra, second engine is diorang Honda NSX ni. So Honda NSX ni, dia punya engine V6 tu adalah the second engine untuk receive VTEC technology. Bear in mind, VTEC technology time tu adalah specifically made for 4-cylinder ni engine, tetapi diorang nak buat kau-kau, diorang nak kalahkan Ferrari kot. Of course dia masukkan apa-apa yang diorang ada, semua resipi yang diorang ada ke dalam engine Honda NSX ni. So V6 C30 ni mendapat sistem VTEC. Bang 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 bang. Alamak, tak boleh start lagi, bateri problem lah. Memang tak boleh start ni? Tak boleh, kau tengoklah, tak boleh start. Macam mana Alung nak bayar bateri? Itulah, nak makan pun duit tak ada sekarang. Aku betul-betul sengkit. Tak apa. Aduh, pening Alung lah. buka app bateriku, Alung boleh bayar bulan-bulan untuk bateri. Serius lah? 3 bulan dia bagi untuk bayar bateri. Tanpa faedah langsung. Tanpa faedah? Tanpa faedah, no interest. Terbaik lah. Alung bayar harga bateri tapi bahagi 3. Bahagi 3? Maksudnya sekarang aku ada 100, boleh bayar 100 dulu? Betul. Alung terbaik, terbaik. Allah. Alung buka app bateriku, complete order sekarang.
Jangan risau, nanti dia akan sampai. Alamak, terbaik habis aku. Memang Okay, aku order sekarang. Aku order sekarang. So after dia dah pasang semua engine, drivetrain semua kan, dekat dalam body tu, so dia orang keluarkan prototype and dia orang pun challenge Ferrari 328. And expectedly dengan effort yang dia orang bagi, maximum effort from Honda, dia orang kalahkan Ferrari 328. Pada zaman tu. Ini baru prototype dah kalahkan Ferrari 328 yang dah siap dikeluarkan oleh Ferrari. And Honda rasa dia tak habis lagi. Dia rasa kereta ni tak sampai perfection yang dia nak. Itulah orang Jepun ni. Aku respect satu. Dia orang buat benda, dia orang tak buat tai hangat-hangat tai ayam. Dia orang buat sampai habis. Sampai dia orang puas hati betul-betul, baru dia orang stop. So apa yang Honda buat time tu, dia orang keluarkan prototype tu. So after dia dah kalahkan 328, dia pun bawa ke Suzuka Circuit, spend about 1 or 2 months dekat situ untuk buat testing. And coincidentally, Ayrton Senna, one of the most iconic legendary F1 drivers. Kalau korang tak kenal siapa Ayrton Senna, go and check it out. Kita tak ada video dia lagi, tapi kan pandai-pandai korang search lah. Nanti kita buat cerita pasal dia pula. Ayrton Senna ni adalah legendary F1. Macam kalau zaman aku membesar waktu kecil-kecil dulu, one of the legends was Michael Schumacher. Tapi sekarang dia dah senyap jap, dia koma. Legendary untuk budak-budak yang tengah membesar sekarang, of course Lewis Hamilton. Tetapi legendary bapak-bapak dulu adalah Ayrton Senna. So Ayrton Senna ni memang sangat-sangat power lah dulu untuk bawa F1. So time tu Ayrton Senna datang ke Suzuka Circuit untuk test engine baru yang dah dibuat oleh Honda. So coincidentally time tu kereta NSX prototype ni pun ada. So engineers minta Ayrton Senna untuk test kereta tu. And bila Ayrton Senna test, lepas dia dah bawa a few runs dekat dalam circuit, dia datang balik and dia bagi tahu dekat Honda, it's a bit fragile, dia kata. Kalau kita orang Melayu, Ayrton Senna cakap macam tu, aku dah koyak. Kalau aku dah koyak. Aku macam apa siap? Aku dah buat kereta ni gila bapak ni power. Kau nak condemn lagi? Kau nak condemn lagi? Tapi tak, orang Jepun tak. Dia tunduk. Dia bawa masuk kereta, 8 bulan dia undergo balik everything untuk repair balik. Dan lepas 8 bulan dia bawa keluar test on Suzuka Circuit. Ayrton Senna test lagi sekali. Ayrton Senna cakap, bagus. Kereta tu dia punya performance wise dia, performance band dia and power to weight ratio dia hampir sama dengan F1 macam mana yang Shigeru Uehara nak. So Honda dah completely successfully buat apa yang diorang dah aim daripada awal. Itulah orang Jepun. Aku respect orang Jepun ni. So in the end, of course, lepas Honda dah redefine everything, dia keluarkan kereta tu untuk dijual. So the total cost of the project Honda NSX ni daripada awal sampai habis was around $140 million. Korang darat 5, berapa ringgit tu? Korang ada duit banyak? Aku tak ada. Aku saja tanya. Korang tak ada kan? So total dia 140 juta US dollars. And diorang keluarkan kereta tu untuk dijual dengan harga $60,000 per car. So time tu Ferrari dengan Lamborghini semua, they were shitting their pants, man. Aku cakap dengan kau, they were shitting their pants. Sebab apa? Time tu they were being beat at their own game on Honda's first try by a small humble car company yang buat kereta compact, yang buat kereta fuel efficient. First try dia orang buat NSX pump, semua kena tapau. Ferrari kena tapau, Lambo kena tapau, semua kena tapau. So time tu of course ego Honda ni naik mendadak. So sebab tu lah kalau korang tengok NSX ni ada keluar second generation, but tak sehebat NSX dulu lah. Dia punya power dia tu kalau nak compare kereta lain. Sebab NSX yang first tu adalah yang paling gila baban punya. So NSX ni telah inspire banyak kereta-kereta macam McLaren F1 yang buat kereta McLaren F1 tu inspired by Honda actually. Sebab McLaren tengok, oh kalau diorang boleh buat, of course diorang pun boleh buat. So diorang pun keluarkan McLaren F1, one of the best cars in the world sampai sekarang. So macam aku cakap, Lamborghini, Ferrari semua, they were shitting their pants. So what they did was, they was not diorang tak duduk diam lah, of course. So diorang ni pun antara yang paling besar dekat dunia. So Lamborghini balas balik dengan Lamborghini Diablo, you know, style and speed. Ferrari keluarkan kereta diorang, Ferrari 355 and 360, that was proven to be reliable. Sebab NSX target dia was like to beat Ferrari at every aspect, laju, cantik dan juga reliable. So they beat, NSX beat Ferrari 328, but Ferrari keluarkan balas balik dengan Ferrari 355 and 360. That was proven to be fast, stylish and also reliable. So NSX went dead for 15 years, keluarlah NSX baru ni. And korang jangan lupa lah NSX ni adalah start ataupun inspiration daripada semua benda, daripada semua kereta supercar
yang rupa dia macam F1. NSX lah start. So, jangan lupa untuk like, subscribe dan share. Stay tuned for our next episode. See you again. Ciao, assalamualaikum.